Hi, Assalamualaikum. A very good morning. Today my friends NASUHA, Anis, MUBIN, Taran and I myself FARHANA, 5 of us will be presenting or explaining about breach by the buyer and remedies of unpaid seller. So, I will be starting the presentations by explaining about breach by the buyer. Breach by the buyer. First, failure of the buyer to take delivery. When the seller is ready to deliver the goods and requests the buyer to take delivery, the buyer must take off the good within the reasonable time after the request of the buyer. The buyer will also liable for a reasonable charge for the care and custody of the good by the sellers. Second, failure of buyer to pay for the goods. If the buyer fails to pay for the price of the good, the seller may sue the buyer when ownership has passed to the buyer, Section 55(1). The price is payable on a certain day, but the buyer failed to pay on that day, or the property in the good has not paid to the buyer, Section 55(2). Third, failure of buyer to accept the goods, Section 56. If the buyer wrongfully neglect or refuse to accept and pay for the goods, the seller may sue the buyer for damage for non-acceptance. Next, remedies of unpaid seller against the good. Unpaid seller, Section 45. The seller has not been paid with the whole price, and when the bill of exchange or other negotiable instrument received by the seller as a conditional payment is dishonored. Remedies for unpaid seller: right in personal and right in property. Okay, Anis akan cakap pasal unpaid seller dengan remedy for unpaid seller. Okay, unpaid seller iaitu penjual tanpa bayar. Ada dua bawah dia. The seller has not been paid with the whole price, iaitu tidak bayar dengan harga keseluruhan. Kedua, when the bill of exchange or other negotiable instrument received by the seller as the conditional payment is dishonored. Maksud dia, apabila bil pertukaran atau lain-lain surat, cara boleh niaga telah diterima sebagai syarat pembayaran dan syarat di mana diterima telah tidak dipatuhi dengan alasan tidak membayar surat dan tidak membayar surat, cara atau sebaliknya. Okey. Kedua, remedies for unpaid seller. Juga ada dua. Remedies ni dia macam peraturan untuk penjual yang tidak dibayar, iaitu right in personal, iaitu personal, right in rem, iaitu property. Okey. Right in personal common remedies that are available for the unpaid seller against the buyer. Peraturan biasa yang tersedia untuk penjual yang belum dibayar terhadap pembeli. Dia ada remedies order unpaid seller ni, dia ada dua. To sue the buyer for the price, iaitu Section 55, bermaksud untuk menuntut pembeli untuk harga. Yang kedua, to sue the buyer for the damage for non-acceptance, bawah Section 56, bermaksud untuk menuntut pembeli untuk ganti rugi kerana tidak menerima. Okay, contoh Section 55, where under a contract of sale or property in the good has passed to the buyer and the buyer wrongfully neglect or refuse to pay for the good according to the terms of the contract. Bermaksud di mana di bawah kontrak jualan, barang telah diserahkan kepada pembeli dan pembeli secara salah mengabaikan ataupun enggan membayar barang sesuai dengan kontrak. So dia bawah the seller may sue him for the price of the goods. Kedua, Section 56, where buyer wrongfully neglect or refuse to accept and pay for the good, di mana pembeli secara salah mengabaikan atau enggan menerima dan membayar barang tersebut.
So di bawah, the seller may sue him for the damage for not acceptance. Okay, next, right in rem ada 3, right of lien, right of stoppage in transit, right or resell. Okay, right of lien, a legal lien is dependent on possession. Undang-undang adalah bergantung kepada pemilikan. Kedua, the unpaid seller who is possession of the good. Maksudnya penjual yang belum dibayar yang memiliki barang tersebut. Is entitled to retain possession until payment or tender of the price. And last one, the right still exist even when the property in good have passed to the buyer but the delivery has not been made. Okay, thank you. My name is NURFARHANA binti ROSLI. My mentioned number is 18 DPM3B 2011. The first one is section 46(1)(a). The right exit even the property in the goods has passed to the buyer but delivery has not been made. Maksud dia, hak wujud walaupun penghantaran belum dibuat. The second one is section 46(2), where the properties in the good has not passed to the buyers. The second one is the seller may withhold delivery in addition to his other remedies. Section 47(1), the good has been sold without any stipulation as the credit. Goods dibuat without any stipulation as the credit. The second one is this good has been sold on credit but the return of credit has expired. The next one is where the buyers become insolvent. The next is section 47(2). The seller may exercise his rights of lien notwithstanding then he is possession of the goods as agent or bailiff for the buyer. Section 48. When an unpaid seller has made part delivery of the good, he may exercise his right lien on the remainder, melainkan perantara bahagian itu telah dibuat di bawah keadaan seperti yang menunjukkan persekitaran untuk mengetepikan lien itu. Section 49. Unpaid seller kehilangan haknya dalam keadaan berikut. Number 1 is apabila dia menyerahkan goods kepada pengangkut atau beli in order that the goods be transmitted dekat buyer tanpa reserving that right of disposal of the good. Number 2 is buyer atau agent dapat barang secara sah. The last one is when seller mengetepikan liennya. Assalamualaikum. Nama saya MOHAMMAD NAZIRUL MUBIN. Okay, nombor matrik saya 18 DPM 18F 2037. Okay, hari ini saya nak bercakap tentang remedies for unpaid seller. Okay, remedies for unpaid seller ni dia ada 3 point. Okay, saya nak cakap yang point kedua. Okay, point kedua, right of stoppage in transit. Okay, maksud dia hak berberhentikan dalam perjalanan. Okay, dalam section 50, subject to the act when the buyer of good become insolvent, to unpaid seller who has parted with the possession of the good has the right of stopping them in transit. That is to say, he may resume possession for a good as long as they are in the course in transit and may in return them until payment of tender of the price. Okay, maksud dia dalam section 50 ni, pembeli itu berada dalam situasi di mana dia tidak mampu membayar hutangnya ataupun tak mampu nak selesaikan hutang baki yang dia beli itu. Okey, penjual ni dia berhak untuk memberhentikan penghantaran kepada pembeli. Okey, contohnya saya beri satu contoh. Saya hendak beli satu sofa dekat syarikat kedai ni. Okey, sofa tu dia berharga dalam RM3,000. Okey, saya dah bayar dah duit dan syarikat tu kata esok dia akan hantar sofa itu ke rumah saya. Okey, keesokan hari dalam perjalanan dia nak mai hantar sofa itu ke rumah saya. Syarikat ni tiba-tiba dia dapat tahu yang saya ni
ada baki hutang dekat kedai dia. Okey, jadinya dia berhak untuk membatalkan ataupun memberhentikan penghantaran itu kepada saya. Okey, seterusnya buyer become insolvent ataupun who is insolvent. Insolvent ni dia tidak mampu bayar. Okey, maksud dia ni seseorang di mana dia tidak mampu membayar hutangnya apabila hutang tersebut telah meningkat. Dia tidak mampu nak bayar hutang dia sebab hutang dia semakin meningkat, sama ada dia bankrupt ataupun tidak. Okey, contohnya macam saya ada buat pinjaman loan dekat bank. Okey, berharga dalam RM10,000. Lepas tu saya tidak mampu nak bayar balik hutang loan saya tu dekat bank. Jadinya hutang saya tu akan meningkat sebab ada interest. Okey, jadinya sampailah satu tahap, sampailah saya ni dijatuhi bankrupt ataupun diisytihar muflis. Okey, next ialah duration of transit. Okey, section 51. Good are deemed to be in the course of transit from the time when they are delivered to a carrier or the order belly for the purpose of transmission to the buyer or until the buyer or his agent in that behalf take delivery of them from such carrier or order belly. Okey, maksud dia di bawah section 51, barang yang dianggap di dalam transit bermula dari penjual kepada pembawa ataupun beli untuk tujuan ni penghantaran kepada pembeli, selagi mana pembawa atau beli ini tidak mengalihkan barang tersebut, penjual berhak untuk membatalkan penghantaran. Okey, contohnya saya nak beli sebuah televisyen dengan berharga RM2,000. Okey, syarikat ni dia melantik seorang ejen ataupun beli untuk tujuan penghantaran televisyen itu kepada saya. Okey, jadinya sebelum beli itu nak menghantar televisyen itu ataupun barang tu kepada saya, syarikat ni dia dapat tahu yang saya ada hutang dekat kedai dia. Jadinya dia berhak untuk menyuruh beli itu batalkan penghantaran barang itu kepada saya. Okay, jadinya beli ni dia maksud dia lebih kurang macam seorang ejen ataupun orang tengah. Dia yang akan menyimpan barang itu dulu selagi mana saya tidak membayar hutang kepada kedai tersebut. Okay, continue. Transit cannot recommence merely because the buyer has instructed that the good be sent on a further journey to another destination, where the carrier wrongfully refused to deliver the good to the buyer. Section 51(6). Okay, di dalam section ni, transit atau penghantaran barang tidak boleh meneruskan penghantaran hanya kerana pembeli telah mengarahkan barang tersebut dihantar ke destinasi lain. Seterusnya, penghantaran barang tidak menghantar balik kepada penjual itu dan ia merupakan satu kesalahan. Contohnya, saya ambil balik case tadi. Saya hendak membeli sebuah televisyen yang berharga RM2,000 di sebuah kedai ni. Kedai ni dia melantik seorang beli ataupun ejen untuk menghantar barang itu kepada saya. Jadinya, keesokan hari, semasa beli ni hendak menghantar barang itu kepada saya, penjual ni dia memberitahu beli supaya untuk memberhentikan atau membatalkan penghantaran itu kepada saya kerana saya ada masalah hutang dengan kedai itu. Jadinya beli ini tidak mengendorkan ataupun dia tetap meneruskan penghantaran itu kepada saya, sedangkan penjual itu sudah memberitahu dia dan ia merupakan satu kesalahan. Okey, yang terakhir ialah if part of the good has been delivered to the buyer and the remainder of the good are still in transit, the unpaid seller has the right of stoppage in transit for such remainder which are still with the carrier. Section 51(7). Di dalam section ini, sekiranya sebahagian atau setengah barang yang telah dihantar kepada pembeli ataupun sebahagian lagi masih dalam penghantaran, penjual ini yang belum dibayar lagi
berhak untuk memberhentikan penghantaran barang tersebut. Contohnya, saya hendak beli 2 barang dekat sebuah kedai ini. Saya hendak beli satu Ptss dengan mesin basuh. Okey, mereka berkata mereka akan menghantar barang saya keesokan hari. Okey, keesokan hari mereka hanya menghantar Ptss saja. Mesin basuh mereka berkata mereka akan hantar keesokan hari pula. Okey, jadinya keesokan hari semasa mereka nak menghantar mesin basuh saya, pihak penjual ni dia dapat tahu yang saya ni belum bayar hutangnya ataupun still ada hutang dekat kedai tu. Mereka ni, penjual ni, dia berhak untuk menyuruh beli itu patah balik ataupun membatalkan penghantaran itu kepada saya selagi mana saya tidak menyelesaikan hutangnya. Jadinya saya hanya just dapat satu barang saja dan satu barang lagi dalam simpanan beli sehingga saya selesai menghantar barang itu, sehingga saya selesai membayar hutang itu kepada penjual. Okey, jadinya di dalam tajuk ni dia ada 2 section besar, iaitu section 50 dan section 51. Section 50 dia melibatkan 2 orang, okey, antara penjual dan pembeli. Okey, di dalam section 51 dia melibatkan 3 orang, iaitu penjual, beli dan pembeli. Jadinya kita boleh lihat perbezaan antara 2 section ini. Okey, sekian, terima kasih daripada saya. Hi guys, how are you guys doing? So today I'm TARANEDAASAN, son of VELAYUTHAM, aka Taran, 18 DPM 18F2029. Will be continuing my presentation on methods for effecting stoppage. Before I get into my presentation, I would like to ask a favor from all of you guys. Please stay focused on our presentation. Since it's a video-based tutorial presentation, I hope all of you guys will stay focused and have a good and enjoyable presentation. Alright, so let's get into the presentation. Methods for effecting stoppage. What does methods for effecting stoppage means? Methods for effecting stoppage adalah kaedah ataupun cara untuk melaksanakan penghentian atau pemberhentian tracing. Faham ya? Okay. The unpaid seller may exercise stoppage in tracing by the following ways. Ada berbagai cara dan antaranya by taking actual possession of the goods are provided under section 52 subsection 1 or giving notice to the carrier or his principal. What is stated under section 52 subsection 1? What does this section really means? The Sale of Goods Act 1931. Okay, under the section, the unpaid seller may exercise his right of stoppage in transit either by taking actual possession of the goods or by giving notice of his claim to the carrier or the bailee in whose possession the goods are. Do you understand what does it mean? What does section 52 subsection 1 SOGA 1933 1 means? Maksudnya, penjual berhak untuk memberhentikan penghantaran. Penjual berhak berhentikan penghantaran, di mana si penjual ini boleh menggunakan hak dia ke atas barang tersebut untuk memberhentikan tracing atau penghantaran. Sama ada dengan ada cara, okay? Penjual berhak memberhentikan penghantaran sama ada dengan cara mengambil barang-barang yang sebenarnya atau dengan memberikan notis tuntutan kepada pembawa atau bailee yang miliknya barang ini. Dengan cara
notice, kena bagi notice pada bailee ataupun carrier. Dia tak boleh berhenti ikut sekali. Dia ada cara dia kena ikut. Antaranya berhak memberi mengambil berhentikan pengantaran dengan mengambil barang balik, mengambil barangannya, ataupun memberi notis kepada carrier ataupun bailee yang terlibat untuk memberhentikan transit atau pengantaran dan mengambil barang beliau. Faham guys? Sebagai contoh, penjual, kita ambil kawan kita sebagai contoh ya, MUBIN sebagai penjual, dan sebagai pembeli kita ambil Herman, dan sebagai carrier pos laju. Kawan kita MUBIN, dia dah hantar barang, dia nak menjual barang, so dia pilih pos laju sebagai pengantara barang. Jadinya MUBIN dah post barang kepada Herman sedang tunggu. Tiba-tiba di mana MUBIN nak ambil balik barang dia atau MUBIN nak membatalkan pengantaran. MUBIN boleh membatalkan pengantaran kerana dia mempunyai hak terhadap barangan tersebut. Caranya, MUBIN akan menggunakan hak dia memberhentikan pengantaran dengan mengambil barangannya, mengambil balik barangan kepunyaannya, ataupun dengan cara berhak dengan mengantar notis kepada carrier ataupun bailee. Carrier, MUBIN kena mengantar barang kepada carrier pos laju, memberitahu mereka bahawa MUBIN hendak memberhentikan pengantarannya. Pada masa yang sama, MUBIN juga harus memberitahu Herman bahawa dia telah memberhentikan atau membatalkan pengantaran barangan tersebut. Sambungannya, tadi saya dah beritahukan, notis harus diberi kepada pengantar ataupun pengantara yang akan mengantar barang tersebut, seperti pos laju, pos laju, Ninjawan, Citylink dan pelbagai. Kita harus hantar notis. Bila kita hantar notis, kita maaf ya, dah ambil ya. Bila kita hantar notis, nombor 1, semua belanja pengantaran balik ditanggung oleh penjual. Sebab penjual yang nak batalkan barangan, hanya penjual boleh batalkan pengantaran barangan, orang lain tidak boleh. Jadi dengan sebab ni, penjual harus menanggung kos pengantaran balik. Ya. Dan satu lagi, the courier shall deliver the goods to the seller or according to the seller's direction. Bila si penjual nak batalkan, carrier ni pula, carrier ataupun sebagai contoh pos laju kan, pos laju harus hantar balik kepada penjual ataupun hantar kepada alamat atau destinasi yang dinyatakan oleh penjual. Maksudnya di sini, bila MUBIN, kita ikut cerita, kita sambung cerita tadi lah. Bila MUBIN dah batalkan semua pengantaran, dah terjadi nak hantar kepada pembeli, MUBIN kena bertanggungjawab atas kos pengantaran balik barangan. Dan pengantar balik atau pos laju tadi, dia orang sepatutnya boleh hantar kepada MUBIN sebagai penjual ataupun alamat destinasi yang MUBIN nyatakan atau MUBIN hendak nak barang tersebut sampai pulang balik. Ya. Yang seterusnya, right of resell. Maksudnya hak penjualan balik, hak menjual balik. Ya. Okey. Di bawah right of resell, Section 54. Section 54 gives a right of resell to the unpaid seller in the following circumstance. Maksudnya, Section 54 memberi hak kepada
penjual yang tidak dibayar atau penjual yang belum dibayar untuk menjual balik barangan tertentu. Di bawah Section 54 Sales of Goods Act 1930 bermaksud, subject to the provision of this section, a contract of sale is not rescinded by the mere exercise by an unpaid seller of his right of lien or stoppage in transit. Betul? Lien bermaksud hak kita terhadap sesuatu barang yang belum dibayar habis. Contohnya, ada penjual, dia ada seorang ni dia nak beli barang tapi dia tak boleh beli. Okey, macam ni contoh, senang, paling senang. Okey, ada kawan saya seorang ni, nama dia Jaya. Dia telah meminjam duit dekat saya tapi belum bayar habis. Dengan cara tu, apa yang saya lakukan, apa yang saya buat terhadap dia, saya minta kereta dia, saya simpan kereta dia. Selagi dia tak bayar habis, selagi itu saya tidak akan pulangkan kereta dia kepada dia. Tapi situasi ini adalah tidak betul. Saya saja bagi untuk orang faham lah. Situasi ini memang tak betul, haram. Yang itu, okey. Dalam bahasa Melayu, Section 54 Akta Jualan Barangan tertakluk kepada peruntukan section ini. Kontrak jualan tidak boleh dibatalkan, tidak akan dibatalkan oleh perbuatan semata-mata oleh penjual yang belum dibayar mengenai hak lien atau pemberhentian dalam transit. Okay. Right of sale akan berlaku dalam situasi di mana where the goods are perishable nature. Perishable maksudnya makanan yang mudah rosak. Contoh makanan yang mudah rosak, seafood, daging, ikan, sayur-sayuran. Tapi sayur-sayuran masih boleh tahan lama sikit. Tapi kalau ikutkan seafood, ikan, makanan macam tu, dia cepat rosak tadi lama-lama. Dengan situasi bila sesuatu makanan, barangan mudah rosak, penjual mempunyai hak untuk menjual balik barangan tersebut di bawah Section 54 Sales of Goods Act. Situasi yang kedua, where the unpaid seller who had exercised his right of lien or stoppage in transit and has given notice to the buyer of his intention to resell, but the buyer fails to pay the price within a reasonable time after receiving such notice. Yang ini situasi ini di bawah Section 54, di mana bermaksud dalam bahasa Melayu, saya kata balik dalam bahasa Melayu ya, di mana situasi ini berlaku di mana penjual yang belum dibayar telah melaksanakan hak dia, hak lien dan stoppage in transit, pemberhentian barangan yang beliau telah pun melaksanakan yang kedua tersebut, dan telah pun memberi notis kepada pembeli bahawa intention dia akan menjual balik barangan tersebut. Tetapi di mana pembeli gagal untuk menjelaskan bayaran ataupun tunggakan harga tertentu atau nilai tertentu dalam masa yang sepatutnya. Maksudnya di mana penjual telah pun memberi notis kepada pembeli dan pembeli telah pun ada masa yang sepatutnya, masa yang sesuai, masa yang sepatutnya adalah contoh dalam 3 ke 6 bulan. Masa ni mengikut barangan ataupun pengantaran tertentu lah ya. Different goods, different time duration. Okay? Bila semua ini dah berlaku tapi masih pembeli tidak mampu, tidak menjelaskan bayaran, bila tidak menjelaskan bayaran, situasi right of resell akan berlaku di bawah Section 54 subsection 2. Di mana di bawah Section 54 subsection 2, jika barang itu bersifat mudah rosak atau jika penjual yang belum dibayar yang telah menjalankan haknya sebagai penjamin ataupun pengertian dalam transit telah pun memberi notis kepada pembeli bahawa niat dia untuk menjual semula dan pembeli tidak menjelaskan bayaran dalam masa yang munasabah, di mana pembeli tidak berhak mendapat apa-apa keuntungan yang mungkin berlaku pada jualan semula. Dia kerana dia telah melanggar kontrak tersebut.
dah bagi masa, dia terjelaskan beringo. Jadinya dia tak ada apa-apa lah, kosong. Dan sekiranya notis itu tidak diberikan, di mana penjual gagal memberikan notis tersebut kepada pembeli, penjual yang tidak dibayar tidak berhak untuk memulihkan kerosakan tersebut, dan pembeli berhak mendapat keuntungan jika ada mengenai penjualan semula itu. Di mana penjual gagal memberitahu atau mengantar notis kepada pembeli, dia tak beritahu apa-apa dekat pembeli, dan selakunya pembeli berhak untuk mendapatkan keuntungan penjualan semula. Di mana penjual tidak akan dapat apa-apa sebab penjual telah secara otomatik telah melanggar kontrak, di mana dia tidak memberi notis atau memberitahu kepada pembeli yang bahawa niatnya adalah untuk menjual balik barangan tersebut. Okey guys, sekarang rujuk kepada slide yang ke-212, sambungan situasi kedua. Cepat. Okay. Pertama, the seller may also recover from the original buyer damage for any loss due to his breach of contract. Maksudnya penjual boleh dapatkan sebarang kehilangan atau kerugian yang berlaku atas breach of contract, penggagalan mematuhi kontrak yang dilakukan oleh pembeli. Maksudnya bila pembeli dah lagak kontrak ini dan pelanggaran kontrak oleh pembeli menyebabkan penjual rugi, penjual berhak untuk mendapatkan pampasan daripada pembeli. Yang kedua, the buyer shall not be entitled to any profit which may occur out of the resale. Pembeli tidak berhak dan tidak sesekali boleh mendapatkan sebarang keuntungan daripada penjualan balik barangan tersebut. Yang ketiga, however, di mana walau bagaimanapun, if the seller failed to give such notice, the seller shall not be entitled to recover such damages. Di mana bermaksud walau bagaimanapun, bila penjual gagal memberi notis kepada pembeli, penjual tidak berhak untuk menerima apa-apa pampasan daripada pembeli, tak kira dia rugi, tak rugi, dia tidak berhak untuk mendapatkan pampasan sebabkan dia tidak mengantar notis penjualan balik. Faham ya? Yang keempat, and the buyer shall be entitled to the profit out of the resale, if any. Maksudnya pembeli harus mendapat keuntungan atau pembahagian keuntungan sekiranya penjual tidak memberi sebarang notis kepada pembeli. Dia berputar balik. Kalau kita tak hantar notis kepada pembeli, pembeli berhak untuk dapatkan keuntungan. Pada masa yang sama, bila pembeli melanggar kontrak, kita berhak mendapatkan pampasan daripada pembeli ataupun kehilangan sebarang barangan yang kita telah rugi. Dan sambungannya, situasi ketiga bagi right of resale, hak penjualan balik. Situasi ketiga di mana where the seller expressly in the contract reserve the right of resale in cases the buyer failed to pay for the price. Maksudnya di mana penjual secara jelas mempunyai hak untuk menjual balik barangan, dan di mana pembeli telah gagal untuk melaksanakan pembayaran, dan di mana Section 54 Subsection 4 bermaksud where the seller expressly reserves a right of resale in case the buyer should make default, and on the buyer making default resells the goods, the original contract of sale is thereby rescinded but without prejudice to any claim which the seller may have for damages. Maksudnya, jika penjual secara jelasnya mempunyai hak, maksudnya memang terang-terang kita ada hak atas jualan tersebut atau barangan yang akan dijual semula, dan pembeli harus membuat ingkar, harus beringkar, dan atas pengingkaran menjual semula barang itu, kontrak jualan asal itu dibatalkan. Bila dah kita jual balik,
kontrak asal yang sebelum ni kita buat tu dikira dibatalkan, tak valid, it's not valid anymore. Tetapi tanpa menjejaskan mana-mana tuntutan yang boleh didapati oleh penjual untuk ganti rugi. Yang ini saya akan terang dalam slide seterusnya. Okay? Merujuk kepada slide seterusnya ataupun sambungan situasi yang ketiga, di mana the effect of such resale is that the original contract with such default buyer will terminate. Maksudnya, bila berlaku penjualan balik, kontrak asal pada permulaan harus dibatalkan. Bukan harus dibatalkan, secara otomatiknya kontrak awal dibatalkan, tidak sah lagi. Ya? Situasi sambungan. Therefore, the original buyer is no longer required to pay for the price, and the seller is entitled to keep any profit out of that resale. Di mana pembeli asal tidak perlu membayar sebarang bayaran ataupun menjelaskan sebarang bayaran untuk barangan-barangan yang beliau hendak beli, kerana penjualan balik telah pun berlaku dan kontrak telah pun dibatalkan secara automatik. Dan penjual berhak untuk menyimpan segala keuntungan yang beliau dapat daripada penjualan balik. Ya, seterusnya sambungannya. However, the seller is still entitled for damages from the original buyer for breach of contract and for any loss suffered by the seller out of that breach. Maksudnya, walau bagaimana sekali pun, penjual masih berhak untuk dapatkan ganti rugi ataupun pampasan daripada pembeli atas apa yang pembeli telah buat. Apa yang pembeli buat? Pembeli telah melanggar kontrak, gagal mematuhi kontrak, maksudnya breach of contract, gagal mematuhi kontrak, dan atas kegiatan tersebut penjual masih berhak dapatkan ganti rugi daripada pembeli atas segala kerugian yang penjual hadapi. Sekian, itu saja daripada saya buat masa ni, dan kalau hampa faham, bagus. Kalau tak faham, you guys can ask me anytime. We are here to explain you guys. Kalau ada apa yang tak faham, tak clear, boleh komen ke bawah, nanti kami akan tengah balik lah. Okay, kalau yang lagi tak faham tu boleh lah komisi, kita ajak lagi, boleh. Okay, tak ada masalah. Yang mana tak faham tu, feel free to contact me. I will explain to you guys until you guys really got it. Okay, and that's it. And a little message for you guys. By this era, we are having a lot of issues, COVID-19 and some extra things. By this time, stay safe, stay home, be healthy, take care. Bye bye. Peace.